Selamat datang ke halaman Malaysia MOOCs. Pada hari ini, Malaysia telah menempa satu sejarah dengan mengorak langkah untuk menawarkan 4 kursus rintis sebagai suatu inisiatif awal pembelajaran dalam talian yang dikenali sebagai Massive Open Online Courses atau MOOCs. Model inisiatif MOOC yang digunakan adalah yang pertama seumpamanya di dunia kerana ia merupakan satu agenda nasional yang digerakkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan melibatkan 20 universiti awam di Malaysia. 4 kursus ini adalah kursus wajib yang perlu diambil oleh semua pelajar tahun pertama di 20 IPTA Malaysia. 4 kursus MOOC Malaysia pertama adalah kursus Tamadun Islam dan Tamadun Asia yang telah dibangunkan oleh UPM. ICT Kompetensi oleh UNIMAS dan Introduction to Entrepreneurship oleh UITM dan Kesepaduan dan Hubungan Etnik di Malaysia oleh UKM. Platform yang digunakan oleh 4 kursus rintis MOOC yang pertama seumpamanya di Malaysia adalah Open Learning, iaitu sebuah platform MOOC yang berpengkalan di Australia. Kebanyakan kursus yang ditawarkan di platform Open Learning ini boleh diikuti oleh sesiapa sahaja secara percuma. Pada hari ini, kita boleh melihat kursus MOOC yang dibangunkan oleh IPTA Malaysia dipaparkan bersama kursus-kursus lain yang ditawarkan oleh institusi pengajian tinggi lain di seluruh dunia. Untuk mengakses kursus-kursus ini, pelajar hanya perlu menaik alamat di dalam web browser seperti yang dipaparkan. Kesemua 4 kursus akan dipaparkan. Bilangan pelajar yang mendaftar kursus berkenaan juga turut dipaparkan. Apabila pelajar telah memilih kursus yang ingin diikuti, halaman pengenalan tentang kursus tersebut akan dipaparkan. Seterusnya, pelajar boleh mendaftar untuk mengikuti kursus berkenaan. Pelajar perlu memasukkan beberapa butiran ringkas seperti email dan kata laluan. Seterusnya, pelajar perlu memilih universiti masing-masing bagi tujuan pengenalan dan pemantauan oleh pensyarah. Inilah halaman utama apabila pelajar telah masuk ke dalam kursus. Di sebelah kiri adalah menu utama di mana pelajar boleh mengakses semua bahan dan aktiviti yang telah disediakan oleh pensyarah kursus tersebut. Dalam halaman hadapan ini juga, pengumuman penting dan terkini tentang aktiviti kursus akan dipaparkan. Hal ini akan memastikan pelajar sentiasa maklum mengenai perkembangan yang berlaku sepanjang tempoh kursus dijalankan sepanjang semester. Lazimnya, setiap kursus akan dimulai dengan video pendek yang memperkenalkan kursus secara am. Video seperti ini boleh menarik perhatian pelajar untuk mempelajari lebih lanjut kandungan kursus yang telah disediakan. Setiap kursus disediakan dengan maklumat seperti sinopsis dan hasil pembelajaran yang lengkap. Terdapat juga maklumat lain yang dipaparkan di halaman hadapan bagi setiap kursus seperti maklumat mengenai bilangan pelajar dan bilangan komen yang telah dipost dalam pelbagai forum perbincangan. Kandungan kursus lazimnya dibahagikan mengikut tajuk. Sebagai contoh, bagi kursus kesepaduan dan hubungan etnik di Malaysia, terdapat 5 tajuk utama telah disediakan. Di dalam setiap tajuk, pengenalan ringkas diberikan oleh pensyarah. Penerangan ini tidak memberi perincian tetapi hanya memberi maklumat umum mengenai tajuk berkenaan. Pelajar boleh mendalami setiap tajuk dengan mempelajari bahan-bahan pembelajaran yang disediakan dalam pelbagai bentuk seperti video, animasi, wawancara, persembahan slide dan sebagainya. Seterusnya, bahan pembelajaran ini akan disokong pula dengan aktiviti-aktiviti yang relevan bagi memantapkan lagi kefahaman pelajar. Semua bahan dan aktiviti ini telah direka bentuk bagi membolehkan pelajar melakukan pembelajaran sendiri atau independent learning. Supaya tidak membosankan, bahan-bahan pembelajaran disediakan dalam pelbagai bentuk dan format, contohnya seperti courseware interaktif, kuliah ringkas, animasi papan putih, kajian kes dan pelbagai lagi. Interaksi sesama pelajar pula berlaku di dalam forum umum atau forum khusus yang disediakan. Di sinilah ruang yang boleh digunakan untuk menggalakkan pelajar berbincang, bertukar pendapat, berhujah dan berkolaborasi. Di sebelah kanan paparan setiap khusus, pelajar juga boleh melihat siapakah pelajar lain yang berada dalam talian pada waktu itu.
pelajar boleh berbual dengan mana-mana pelajar secara langsung bagi tujuan perbincangan. Semua transkrip perbualan dirakamkan oleh sistem Open Learning. Hal ini untuk memastikan pelajar tidak menggunakan ciri perbualan ini untuk berbual kosong atau menyalahgunakannya. Banyak lagi ciri-ciri lain yang terdapat di dalam setiap kursus yang boleh dimanfaatkan oleh pelajar. Kunci kepada keberkesanan pembelajaran terletak kepada kreativiti pensyarah dan pelajar untuk mengambil peluang mengadunkan kursus yang dijalankan secara bersemuka dan bahan pembelajaran yang disediakan dalam talian. Pendedahan dan latihan yang berterusan akan diberikan melalui AKAD supaya MOOC Malaysia akan terus maju dan berkembang demi meningkatkan kualiti pendidikan tinggi negara.